Okey, assalamualaikum. Okey, Assalamualaikum. hari ni kita akan ada trip mancing dengan kawan-kawan. Ni siapa ni? Aril, Tok Cik. Mana ni? Tu Maulana kita. Okey. Ni tengah pasang perambut ni. Q. Lagi siapa ni? Aril. Kembo JB. Okey, insyaAllah kita tengah tunggu ni. Siapa? Allahu Akbar. Azri dan juga Pejal. Okey, dia sampai baru kita gerak. Alright. Ciao. Allah nak bagi yang lebih baik. I can't seem to find myself again. My walls are closing in. Not a sense of confidence. I'm convinced that the truth. Okay, guys, kita dah kat laut. Sekarang dalam bot sekarang makin landak. Not a sense of confidence. I'm convinced that there's just too much pressure to take.